Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guys, hari ni Fi nak buat konten jantung pisang. Hari ni Fi nak buat konten jantung pisang. Belakang Fi ni ada beberapa jantung pisang. Fi nak ambil macam mana cara nak ambil jantung pisang, macam mana cara nak proses jantung pisang, kita boleh buat masak apa yang simple-simple tapi sedap. Ha, jom korang guys, semua guys, jom. Jom Fi ambil jantung pisang. Okey guys, kat Fi ada dua jantung pisang guys. Ini jantung pisang berangan tau. Ini jantung pisang berangan. Untuk maklumat siapa-siapa yang mana tak pernah makan jantung pisang, tak tahu, jantung pisang ni boleh dimakan. Jantung pisang berangan juga boleh dimakan. Sama sedap, memang sedap. Ha, jom kita tengok macam mana Fi nak siang jantung pisang ni dan apa yang kita boleh masak dengan jantung pisang ni. Allah guys, jantung. Let's go guys. Jumpa lagi guys. Tunggu. Ini cara-cara nak kopek kan. Ha, nak kopek, ambil dia punya isi bahagian dalam saja. Isi bahagian dalam. Eh, sedap ni guys, sangat sedap. Dekat rumah Fi, Allah, budak-budak pun suka guys. Memang sedap. Buat rebus cicah budu pun dah sedap guys. Rebus cicah budu, tak payah. Susah-susah. Tapi kita boleh juga buat gulai, masak lemak, semua boleh. Kita pisang. Memang sedap lah. Kita tak pisau, kita guna apa yang ada. Okey guys, dah siap satu biji. Satu biji dah siap. Ha, kita kopek sebiji lagi. Sebiji lagi. Mudah guys, sangat mudah guys. Fi nak buat ulam. Haa, ulam jantung pisang. Rebus-rebus cicah budi. Okey. Okey guys, dah siap 2 biji jantung pisang kita. Allah, jantung lagi. 2 jantung pisang kita. Dah siap 2 biji. Okey, Fi nak balik, Fi nak rebus. Jom, korang tengok macam mana Fi rebus. Apa yang Fi letak dalam ni? Nak potong macam mana? Jom.
Okey guys, Fik dah sampai kat rumah. Okey, okey ni dah kita punya jantung pisang tadi. Haha, jantung pisang tadi. Fik dah sampai kat rumah, dia korang tengok macam mana cara Fik potong dia. Sangat mudah guys. Korang potong belah dua. Oh, pisang ni sengit. Belah dua macam ni. Belah dua lagi. Ha, ni Fik nak buat ni lah. Rebus. Cecah budu. Ha, rendam lah air. Sekejap, Fik tukar pisau. Pisau besar sikit. Okey ni. Mudah ni, sangat mudah. Nak buat dia. Senang saja Fik potong, senang saja. Okey. Kita basuhkan dengan air. Ini ada air. Terus rebus saja. Okey. Sekarang ni kita buat budu dia pula. Budu dia pula. Senang saja. Okey, ni kita ada bawang sebiji. Okey. Okey, sebiji bawang. Sebiji bawang. Budu kita goncang dulu. Goncang dulu. Cukup mudah, guys. Nak makan senang saja. Air lemon. Air limau. Ha, tebus sikit. Lagi ada masam-masam sikit. Okey guys, jom kita tengok kita punya jantung pisang. Okey guys, jantung pisang kita dah mula mendidih kan. Ha, ni macam ni dia dah lembut ni, dah start lembut ni. Dah start lembut ni, kita dah boleh angkat ni. Ha, dah setengah ni, tak berapa lembut lagi. Dah boleh angkat ni. Okey. Jom-jom kita hidangkan. Kita hidangkan kita punya menu jantung pisang kita hari ni. Okey, kita punya menu jantung pisang hari ni dah siap guys. Kita ada jantung pisang, kita ada budu kita. Fik tak letak cabai bukan sebab apa. Fik tak makan pedas. Fik ada gastrik, tak boleh makan pedas. Okey, kita ada keli. Kita ada keli sambal dengan keli bakar. Di dalam menu kita. Jom-jom kita makan guys. Dah lama. Dah. Kamu tak apa? Ha? Nama apa? Tak tahu. Tak tahu. Tak. Tak, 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 tak
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.